Hai semua, hari ni kita nak masak labu masak lemak dengan sayur bayam. So ni bahan-bahan yang saya dah sediakan. Ada santan, so ni bahan tumbuk, ada ikan bilis, bawang besar, bawang putih, so ni labu, sayur bayam dan juga cili padi. Okay, jom. Jom kita tengok cara penyediaan masak lemak labu sayur bayam. Panaskan kuali, masukkan air. Masukkan bahan tumbuk tadi. Kemudian masukkan labu. Biarkan labu ni mendidih dan sedikit lembut. Kita tunggu labu sehingga sedikit empuk. Jika agak dah lembut, kita masukkan garam. Kita masukkan sedikit cukup rasa. Kemudian kita masukkan santan. Dan biarkan mendidih sekejap. Okey, dah mendidih. Kita masukkan bayam. Biarkan mendidih seketika. Tutup api dan siap. Sekali cili ya. Labu masak lemak bayam dah siap. Okay, boleh dihidangkan.